Pengembangan warga Kementerian Pertahanan MINDEF perlu ditekankan dan dilaksana secara berterusan. Ia bagi memastikan MINDEF mampu memberikan perkhidmatan yang terbaik dan cemerlang kepada rakyat sekaligus memacu pembangunan negara. Menurut Ketua Setiausaha Mindef Datuk Seri Muaz Abdul Aziz, aspek integriti bukan hanya tertumpu kepada isu rasuah, malah turut melibatkan ketepatan waktu, kerahsiaan maklumat serta penyampaian maklumat dan perkhidmatan dengan segera. Beliau berucap sempena Majlis Anugerah Perkhidmatan Cemerlang APC dan Pingat Perkhidmatan dan Pekerti Terbilang Mindef Cawangan Sabah di Kota Kinabalu. Datuk Seri Muiz turut mengingatkan warga kerja Mindef agar mengadaptasi semangat keluarga Malaysia yang merangkumi tiga teras utama iaitu keterangkuman, kebersamaan dan kesyukuran dalam melaksana tanggungjawab. Setiap perkhidmatan yang disampaikan juga perlu dinamik di samping memanfaat perkembangan teknologi semasa. Beliau optimis, imej dan prestasi MINDEF sentiasa berada pada tahap tertinggi sekiranya tanggungjawab dilaksana secara telus, produktif dan berkualiti selaras slogan MINDEF, Pertahanan Negara Tanggungjawab Bersama. 51 warga kerja Mindef Cawangan Sabah menerima APC bagi tahun 2021 dan tujuh pesara menerima pingat perkhidmatan dan pekerti terbilang dalam majlis ini. Konvensyen Barisan Nasional BN Sabah 2022 berlangsung hari ini dengan kehadiran ribuan penyokong di Pusat Konvensyen Teknologi Antarabangsa ITCC Penampang dianggarkan lebih 5000 peserta hadir terdiri ahli parti komponen AMNO, PBRS, MIC dan MCA. Konvensyen juga dihadiri kepimpinan tertinggi antaranya pengurusi BN Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi, timbalannya Datuk Seri Utama Muhammad Hassan dan pengurusi BN Sabah Datuk Seri Panglima Bong Mokhtar Radin. Ketika merasmikan konvensyen berkenaan, Datuk Muhammad mengingatkan BN Sabah agar terus mengutamakan persefahaman antara komponen parti. Menurutnya BN pusat telah memberi kepercayaan sepenuhnya kepada BN Sabah untuk beroperasi sesuai dengan kedinamikan politik di negeri ini. Beliau yakin kepimpinan BN Sabah mampu mengurus masa depannya dengan baik, sekaligus memenangi hati rakyat. 500 karya berteraskan kesenian Borneo dipamerkan pelajar Tahun 3 Akademi Seni dan Teknologi Kreatif ASTIF Universiti Malaysia Sabah UMS sempena program Mahakarya 2022. Program bermula 12 Jun yang berakhir semalam itu menghimpunkan pelbagai bidang seni antaranya seni suara, seni tari, animasi penulisan, penerbitan dan video. Pengerusi Lembaga Pengarah UMS, Datuk Seri Panglima Abdul Rahman Dahlan dalam ucapan perasmiannya yang dibacakan Dekan Astif, Profesor Madya Dr. Zairul Anwar Mat Dawam yakin program seumpama seiring dengan hasrat kerajaan dalam mengekalkan dan melestarikan seni budaya. Datuk Abdul Rahman berharap bakat pelajar UMS terus dicungkil dan digilap bagi menyemarakkan lagi industri seni kreatif di peringkat negeri maupun antarabangsa. Dalam pada itu, lima kategori anugerah turut disampaikan dalam majlis ini. Bagi kategori anugerah opera teater, Ching Stage Production, muncul penerima anugerah produksi terbaik Festival Teater Opera 8.0. Kategori Anugerah Kontra Kontemporari Tradisional, Tari, menyaksikan Faridul Hakim sebagai penerima anugerah koreografer terbaik. Anugerah animasi terbaik dan anugerah cetakan lino terbaik bagi kategori Matrix TSV masing-masing dimenangi Judas Christo James Katulai dan Kristi Shenachin. Sementara bagi kategori anugerah adikarya penulisan, Ruzi Rayati Aling dinobatkan penerima anugerah tesis terbaik manakala Muhammad Muhammad Yusuf penerima anugerah novel terbaik. Rexinal James Gerard dan Kristi Samunting pula masing-masing menerima anugerah gubahan orkestra terbaik dan anugerah persembahan terbaik alat muzik utama vokal. Baik, jualan garaj amal Badan Kebajikan Angkatan Tentera Bakat Markas Divisyen ke-5 Infanteri Malaysia berlangsung hingga esok di Garaj Satria Kem Lokawi. Program disertai 35 peniaga terdiri warga 5 Divisyen, ahli bakat, pesara tentera serta orang awam sekitar Kem Lokawi. Menurut Panglima Lima Division, Maj. General Datu Muhammad Halim Khalid, selain membantu menjana pendapatan, program ini juga dapat mengeratkan silaturahim antara angkatan tentera dengan warga setempat. Aktiviti ini yang dibuka kepada umum ini untuk membawa orang-orang uh, awam, penduduk tempatan peta yang sekitarnya untuk uh, sama, bersama-sama dengan anggota-anggota tentera bagi mewujudkan seterohi, mengujudkan ukuah, mewujudkan hubungan supaya uh, mereka ini kenal akan uh, kehidupan tentera. Beliau ditemui RTM selepas menyempurnakan perasmian program berkenaan. Sementara itu, peniaga menyifatkan penganjuran program sempama menjadi platform untuk memulakan perniagaan dan menjana pendapatan memberi faedah kepada semua peniaga lah menambah lagi pendapatan keluarga pembeli dapat tahu apa yang kita orang jual membantu yang pasar pasar lah untuk berniaga menambah pendapatan lagi untuk belajar lagi lah untuk berniaga cara berniaga bagi peluang kepada bakal-bakal pesara ATM lah. Selain jualan barangan seperti pakaian terpakai dan makanan, program juga diisi dengan pemeriksaan gigi dan kesihatan secara percuma oleh Kor Kesihatan Angkatan Tentera. Baik saudara, sekian dahulu paparan dari negeri di bawah bayu kali ini untuk lebih banyak perkembangan semasa di tanah air. Terus sahaja bersama Alif di Angkasa Pori. Silakan Alif.